Hai, Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel Kak Lin tau. Tau, jangan lupa. Selamat menonton. Bye. Okey, adik nak ayam. Adik nak ayam. Umi bagi upah ayam, adik ikut Umi. Umi cakap, Umi ajar adik cakap bahasa Iban pula. Okey. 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 Iban. Apes. Apa lain sangat ni? Ayam. Ayam manuk. Makai. Ya, guys. Manuk. Manuk. apa lagi ya? Duduk, duduk, duduk. Labuh lagi, labuh. Abah. Abah. Labuh. Abush. Abush pula. Okey dah. Dah. Makai. Makai. Guys. Lain mak bunyi. Okay. Nyamai. Aben. Nyamai buat betul. Nyamai. Oh, nyamai. Nyamai. Oh, nyamai. Aben. Okey, start baru. Okay. Start baru. Okey. Okay. Tapi tak berapa betul. Ma. Ma. No. Ma. Ma. No. Ma.